korang support saya nanti, okey? Oh, dah, dah, dah. Orang terniat ke apa, eh? Jom! Okey, ya, betul. Betul. Awak gila. Sebenarnya, saya lah maharaja lawak. Mana boleh dapat duit free-free macam itu? Tengok, korang tak gelap pun. Nampak tak? Tak gelap pun. Sebenarnya, saya lah maharaja lawak. Kalau di rumah dengan kawan-kawan semua, cuma tak tunjulkan benda tu. Mungkin juga ini adalah permulaan dan 2024 saya akan lebih banyak berkarya, beraksi dalam pentas komedi ataupun yang kelakar. Oh yes, this is my first time. I enjoy it so much because dan kalau boleh panjangkan sikit lah, jadi kita boleh gelak lebih sikit. Wuyo! Nak ambil masa panjang ni 90 saat tak sempat bantu nak kena cari. Tapi tak apa, tak apa, tak apa, tuan cuba. Dorong punya komedi agak dalam sikit. You kena macam berimajinasi bersama mereka. Terpaksalah saya menggunakan kematangan saya untuk berimajinasi dan ketawa. Mungkin kalau dipanggil dengan partner yang boleh sedondon dengan saya, mungkin why not kita cuba. Oh, susahnya pilih, Masya Allah, Masya Allah. Zizan, saya cabar awak untuk berkomedi bersama saya. Orang kata sebab saya ni punya gelak, apa orang kata, addictive, mungkin sebab tu kot. Boleh kata mudah juga, mudah terhibur, banyak benda. Eh, kamu dah kahwin belum? Dah, bini kamu tak cedera? Alhamdulillah cik, I see you. Ha? I see you. Itulah. Patutlah pun. Okay. Saya bab-bab gigi ni sensitif sikit. Dia memang main keras dengan saya tu. 7 saat terus gelak, memang terhibur sangat dah tu. Agama tak melarang kita bergelak ketawa. Asalkan jangan melampau sudah. Dan malam ni pun kita gelak, tak ada nak over sangat. So, kia. Saya jenis berkira untuk gendak tau. Tapi malam ni sebab lawak dia orang, dia relatable dengan isu semasa. Tega, Alif? Tega, Alif? Tega? Tak sangka Alif dan Tega bersama. Ya. Tega sudah berubah ya. Isu tu menyusahkan aku sebagai suami sekarang. Dia jadi tergelak. Kan, muka dah kontrol dah tapi tak terkontrol. Akhir sekali gelak juga. Saya nak pairing dengan ni, apa nama? Nabil. Kalau jadi, jadi. Tak jadi, alhamdulillah. Memang tidaklah aku nak masuk bertanding. Sebab I really salute orang yang boleh buat kelakar ni sebab you tak boleh macam skripter, tak boleh. Benda tu saya tak ada bakat. What whoever the person, tapi kalau dia dengan kucing, saya akan gelak. Kucing. Sebab kucing pada saya satu elemen yang sangat kelakar. Tak kisahlah dia buat apa pun. Sebab sekarang ni pada saya hero paling nombor satu kat Malaysia adalah Oyin. Walaupun saya ni dalam kategori yang cepat heboh. But so far so good. Alhamdulillah. Okay? Okay, good. Good show. Hey! Apa soal? Geram lah tengok. Khalid! 30%. Okay, okay lah. So far so good. Yeah, I'm putting a very high expectation. Tetapi sebenarnya dalam tu dah gelak dah. Ya, ya. And sebenarnya bukanlah susah. Senang sebab bila memang mudah terhibur. Tapi tadi tu memang kelakar lah, tak tahan. Kira tak? Kira lah. Okey, 1, 2, 3. 6. Tambah. Tu tambah. Okay. Still funny dan diorang tidak try hard. Sebab memang mungkin dalam jiwa diorang memang kelakar kot. Siapa pairing eh? Oh, Alif. Alif taklah. Alif is actually quite a serious person. Dengan Bel Ngasri. Tolonglah Bel Ngasri. Tolonglah gabungkan Bella dengan Bel Ngasri. Bella and Bel. Ha. Perkembangan terbaru, restoran saya dah berpindah tempat dan single terbaru saya Cinta Tak Salah bakal keluar di bulan Januari nanti. Sejujurnya saya senang gelak. Saya memang kaki gelak. Saya suka buat kelakar tapi belum tentu orang gelak lah. Tapi orang buat gelak, saya suka gelak. Hari tu kau juga yang tarik rambut aku kan? Ha? Ha, sekolah tak? Tak, saya ingat sebelum tahun gelak. Tapi saya dapat pula peserta yang memang macam anak saya, sebiji, suara, perangai. Jadi bila tengok dia orang tu dah, memang dah teringat anak-anak kat rumah. Sama je perangai dia. So sebagai seorang ayah tu, benda tu memang kelakar lah.